As-salamu Masjid negara ini terletak di lokasi yang strategik di dalam KL di mana ia bersebelahan dengan Stesen Kereta Api Malaysia, Pos Besar Malaysia, Muzium Kesenian Islam dan berdekatan dengan Taman Tasik Perdana. Seluruh kawasan masjid negara ini dikelilingi oleh tembok konkrit dan sebahagiannya lagi oleh pagar berhias. Masjid negara juga mempunyai tujuh buah pintu masuk. Reka bentuk masjid negara ini dikenali oleh tiga orang arkitek iaitu Hashim Al-Bakri, Howard Ashley dari pada United Kingdom serta diketahui oleh Datuk Baharudin Kasim. Arkitek utama iaitu Datuk Baharudin Kasim membuat kajian tentang masjid-masjid di serata tempat seperti India, Pakistan, Turki, Arab Saudi dan Sepanyol sebelum memulakan kerja reka bentuknya. Masjid adalah berasal daripada perkataan Arab yang membawa maksud tempat sujud perkataan masjid juga mempunyai persamaan masuk daripada perkataan daripada Spanyol iaitu mesquita, moschi daripada Jerman serta moschia daripada Itali. Masjid juga merupakan tempat bagi umat Islam menunaikan ibadat yang satu iaitu solat. Bukan itu sahaja, masjid juga merupakan platform di mana ia menjadi pusat kebudayaan, muamalat, perkembangan dakwah Islamiah dan juga pusat aktiviti umat Islam. Idea asal penubuhan masjid negara adalah berasal daripada Al-Makhum Tunggu Abdul Rahman Putra Al-Hajj. Berdasarkan catatan sejarah, cadangan asal untuk membina masjid ini disuarakan kira-kira sebulan sebelum Malaysia mencapai kemerdekaan. Beliau melupakan pihak yang bertanggungjawab untuk memilih lokasi penubuhan masjid dengan hasrat memudahkan rakyat untuk bersembahyang sedalam sampai di stesen kereta api KL. Pada 27 September 1961, Tunku Abdul Rahman telah merasmikan upacara penetapan kiblat. Keseluruhan perbelanjaan pembinaan masjid negara memakan sebanyak 10 juta ringgit Malaysia dan dibina di atas tanah seluas 33 ekar. Akhirnya pada 27 Ogos 1965, masjid negara ini telah dirasmikan oleh Yang di-Pertuan Agong Tuan Ku Said Putra Ibni Almarhum Said Hassan. Sekali pandang, Luar masjid mempunyai menara. Menaranya berukuran 245 kaki tinggi kelihatan seperti sebuah roket. Bentuknya seperti sekaki payung yang kuncup manakala bumbungnya kelihatan seperti sekaki payung yang kembang. Bangunan berharga 10 juta ini meliputi kawasan seluas 5 ekar. Ia mengandungi sebuah dewan sembahyang seluas 22,500 kaki persegi, dewan persidangan, permakaman, perpustakaan, pejabat, halaman, menara, bilik diraja dan sebuah bilik imam. Permakaman untuk tujuh pahlawan negara terletak di bahagian barat. Tujuan disediakan ialah bilik radio dan televisyen berhawa dingin yang terletak di galeri dewan sembahyang terdapat tiga buah pintu dan sebuah pintu khas bagi kegunaan diraja di tingkat bawah ruang depan terdapat beberapa buah bilik untuk berwudu untuk bilik mandi tempat menyimpan kasut uh, dan bilik berehat bagi mereka yang datang dari luar Kuala Lumpur Sebelum sampai ke tempat Dewan Depan yang sembahyang di tingkat pertama, terdapat sebuah halaman besar di bahagian tengah halaman itu terdapat 48 kaki payung uh, konkrit manakala di rusuknya pula terdapat kolam-kolam berserta dengan uh, beberapa buah pacuran. Sembahyang itu bertembok konkrit bertulang dan dilekapkan dengan batu marmar -mar itali. Terdapat sembilan buah pintu lorot aluminium di sepanjang tiga bahagian tembok berkenaan. Beberapa potong ayat Al-Quran ditulis melintangi tembok di atas pintu bahagian dalam dewan sebahagian itu. Tulisan berukuran dua kaki tinggi diadun dengan mozek keemasan dan kebiruan yang berkilat. Bumbungnya yang berokul itu meninarkan cahaya merah mawar disulami pula di tengah-tengahnya oleh terawang kekisi terazu di sepanjang galeri. Bumbung konkretnya berbentuk payung kembang dan dihiasi dengan mozek kaca dan emas putih bumbung yang berukuran 84 kaki itu mempunyai garis panjang 200 kaki dan disokong oleh 16 batang tiang yang ukurannya garis pusatnya sepanjang 3 kaki. Tiang-tiang itu diturap dengan terrazzo. Di tengah-tengah bumbung itu terdapat sebuah aluminium yang diukir dengan ayat-ayat al-Quran -ayat seperti replika kubah Masjid Biru di Istanbul Turki. Dahulu bentuk mihrabnya berbentuk bersegi seperti pintu tetapi telah diubah suai melengkung seperti pintu gerbang. Mihrab ini bertahta ayat-ayat Quran. Di dalamnya ada seni khat Morocco. Muka tembok yang mengelilingi mihrab ini diubah suai mengikut seni bina Morocco. Mimbarnya tempat imam berhutbah pula terletak di sebelah kanan mihrab. Mimbar yang berbentuk seperti beranda ini dibina daripada kayu. Menganjung dari keempat-empat bahagian tembok itu, pula terletak sebuah galeri untuk kaum wanita dan para pelawak yang ingin melihat bahagian dalam dewan sembahyang tersebut. Bahagian dalam galeri itu dihiasi oleh kekisi yang awal laraknya jelas menunjukkan kebudayaan Islam dan juga menyerupai pula awal larak yang terdapat di Masjid Taj Mahal dan Patipu Sikri di India. Bahagian luarnya diturak dengan kekisi terazu. Kesembilan bilan buah pintu dan kekisi galeri membawa cahaya matahari ke dalam dewan sembahyang itu. Di samping ada juga lampu-lampu berhias, lampu-lampu tersembunyi di rosak aluminium, di bumbung serta 16 buah tempat lampu iaitu chandelier. Kurniaan raja-raja, governor-governor dan bekas yang di-Pertuan negara Singapura. Lantainya dibina daripada kepingan terrazzo. Manakala bumbungnya pula dibina daripada konkrit serta mempunyai beberapa kubah-kubah kecil yang dibina daripada mozek biru. di sebelah barat kompleks itu terdapat dewan persidangan. Ha, perkara yang menarik ialah bubung konkretnya yang berombak-ombak. Dewan itu bertiraikan ke kisi di luarnya. Dewan yang berhawa dingin itu ini dapat memuatkan 500 orang wakil persidangan keagamaan. Ha, antara aktiviti masjid negara adalah ha, untuk pengajian dewasa, negara, masjid negara menganjurkan beberapa kelas seperti kelas din, kelas Bahasa Arab dan kelas Al-Quran. Untuk pengajian kanak-kanak dan wanita, Masjid Negara juga ada menganjurkan beberapa kelas pengajian seperti kelas tafsir dan Al-Quran untuk kanak-kanak dan remaja. Tuition, motivasi, kelas pengajian ikhra Al-Quran kanak-kanak, program smart study, smart solat dan smart Ramadan. Kursus pengurusan jenazah untuk pelajar sekolah menengah dan solat hajat untuk calon PMR, dan SPM dan sebagainya. objektif pertama iaitu tentang seni bina uh, boleh uh, Ustaz terangkan secara terperinci mengenai struktur binaan masjid negara pertama sekali mungkin tuan-tuan dan puan-puan pernah dengar ya, yang dipanggil green building, green building yeah. Yeah. Uh, bangunan hijau lah oh, like sekali, bangunan hijau. apa itu bangunan hijau jadi bangunan hijau ni dia lebih kepada bangunan yang mesra dengan alam ha. semula jadi hmm. jadi apabila mesra dengan alam semula jadi dari sudut seni bina dia bahan binaan dia hmm. Ia akan melibatkan banyak perkara kebaikan Antaranya ialah dengan kita akan menjimatkan tenaga Tenaga elektrik akan akan jimat hmm. Jadi mengurangkan penggunaan tenaga-tenaga yang di, di kita semula lah ha, itu. itu bangunan hijau Mesra iklim Mesra alam kita Mereka ni Ialah seorang Yang bernama Datuk Baharudin Abu Qasim hmm. Dia tinggal di Sebelah jeram Sebelah jeram Kuala Selangor dia adalah merupakan di antara arkitek awalan lah daripada orang Malaysia yang mempelajari arkitek di, di Britain atau di, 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 di London, di England lah dan uh, dia memang diberikan mandat untuk membina sebuah masjid pada ketika itu Tunggu Abrahman lah sebagai hmm. Menteri hmm. untuk membina satu masjid yang maknanya uh, besar dan maknanya menerjemahkan tentang perlembagaan Malaysia Islam sebagai agama persekutuan bukan agama resmi oh. ya orang selalu silap sebut agama resmi tak sebut agama ketua, persekutuan Yang agama resmi ni orang, orang beritahu dikazin. tapi sebenarnya kalau kita dirujuk pada perlembagaan dipanggil agama Masa persekutuan nah, persekutuan jadi Islam sebagai agama persekutuan maka perlu ada satu lambang kesyukuran selepas merdeka dan boleh digunakan untuk mereka yang bermusafir menggunakan kereta api untuk rehat untuk beribadat ya dan ini menjadi lambang kepada kedaulatan Islam dan Raja-Raja Melayu hmm. ha, supaya menjemahkan apa yang ada di dalam pelan perlembagaan sama ada di suku-suku ataupun negeri ha, sebab uh, Sultan ataupun Raja-Raja di negeri-negeri itu sebagai payung kepada uh, agama Islam yeah. kemudian bumbung dia pun berbentuk macam walaupun daripada daripada konkrit tapi dia buat macam bumbung rumah orang Melayu dan kalau yang kita kubah dia pun kubah dia <tuh> berbentuk payung kubah dia <tuh> payung terbuka hmm uh, menara payung kuncup kuncup payung itu adalah bukan lambang kepada kedaulatan raja-raja Melayu yang memayungi Islam dan agama lain yang ada di Indonesia diamalkan secara harmoni itulah banyak penerjemahan kepada konsep perlembagaan tadi jadi payung terbuka payung terkuncup makam pahlawan ada payung terbuka Jadi gumbung dia tu macam seolah payung kan di raja-raja Melayu keluar buat payung dan istiadat dia ada bawa payung. Jadi itu sebagai simbol maknya memayungi ya, kedaulatan raja-raja Melayu dan juga agama Islam sebagai agama sepenuh itu maksudnya cuma kubah bagi negara diri khas seperti payung terbuka melambangkan simbol sebagai payung raja-raja Melayu. Ah ini simbol maknya kedaulatan raja-raja Melayu dan ini sebagai pelindung agama Islam. Jadi masjidnya agama Islam masjid lah jadi itu maksudlah payung yang ada di menara tapi tujuan menara tu, tujuan kubah tu sama dengan binaan masjid yang lain lah tujuan dia. Untuk objektif ketiga tentang aktiviti-aktiviti uh, yang dilaksanakan di masjid, uh, boleh Ustaz nyatakan antara aktiviti yang buat di sini? Ya. Baik, kemudian unit dakwah, antras. Unit dakwah, unit dakwah. Unit dakwah dan ibadah. Unit dakwah dan ibadah ini melaksanakan tugas-tugas uh, selain daripada menguruskan tentang solat, mereka menguruskan tentang program-program yang bercorak dakwah pengajian pengajian pengajian, pengajian forum-forum hmm. uh, pengajian-pengajian yang berbentuk macam kuliah-kuliah umum lah kuliah-kuliah hmm. umum forum-forum seperti forum perdana dan sebagainya mereka uruskan itu unit dakwah tajuk pelbagai tajuk pelbagai ada yang berkaitan dengan kekeluargaan ada yang berkaitan dengan ibadat solat ada yang berkaitan dengan dengan apa dengan benda-benda yang mungkin orang anggap tak termasuk agama lah Contohnya berkaitan dengan sukan. Ah <tid> jadi mm. <tid> berkaitan dengan sukan itu pun keperluan kesihatan sebagainya untuk menarik jemaah dan sebagainya. Unit dakwah. Kemudian di sana ada unit pendidikan. Unit pendidikan ini dia khusus untuk buat kelas-kelas yang diadakan secara berstruktur. Mm. Ha, ada modul dia. Ya. Ada dia punya tajuk kelas dia apa? Kelas Al-Quran contohnya. Mm. Kelas tajwid. Ha, kelas apa lagi? Fiqh katakan. Yang ini memang diadakan secara berstruktur Tak sama dengan yang dakwah buat Ini umum-umum saja Yang ini secara khusus berkala Seminggu dua kali Seminggu tiga kali Dan berterusan Ada di dunia kat Dewan Kuliah Atau Dewan Sarahan Mungkin dekat kelas-kelas yang diadakan di bawah Yang sekarang tengah dibuat renovation, renovation. Itu tugas unit, unit, apa, unit, pendidikan antaranya kita ada program pada hujung bulan 11 hingga awal bulan 12 Empat hari saja Dipanggil program Masjid Terbuka Masjid Terbuka tapi dia punya, nama dia Planet for Umar <laughs> Planet for Umar nama lah nanti. Jadi Masjid Negara pun terlibat Tiga buah masjid utama Masjid Negara Masjid Putra dengan Masjid Sultan Mizan Terlibat dalam hmm. menguruskan Ada karnival Ada kuliah Ada ceramah Ada forum perdana hebat, hebat Islam ada InsyaAllah saya live apa semua Dan Masjid Negara terlibat Masjid Negara juga akan mengajukan forum Dan kami membuat forum bersama dengan Persatuan Channel Muslim Makmah Yes. Um, yeah. Uh, and, uh, your opinion about the uh, design of your uh, National Mosque, is it very mm -hmm. beautiful? Mm -hmm. Yes, it's beautiful. Mm -hmm. Okay. Uh, compared to other mosques that you have seen? Um, uh, not so much. Uh, I right. have seen so it's much. Job, yet. Yeah, it's the first uh, time. Yes, oh, no. yes. So the uh, National mosque is one of the most uh, one of the most beautiful mosques you have seen, right? Yes, it is. Uh, see. All right. Thank you. Thank, thank you. you. Thank you. <laughs> Daripada lawatan ilmiah ini, kami dapat mempelajari sejarah-sejarah seni bina masjid negara dan juga mengetahui cara-cara pihak -cara pengurusan menguruskan masjid ini. Selain itu, daripada lawatan ini, kami juga dapat memupuk semangat kerjasama dan masing-masing telah memberikan komitmen yang sangat tinggi untuk menjayakan projek ini. Yang kedua apa yang kami dapat adalah berkenaan dengan aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh pihak masjid. Antaranya adalah uh, sebuah tafiz kanak dan untuk para wanita juga. Ia juga adalah bukan sahaja manfaat untuk orang Islam sahaja bahkan untuk masyarakat awam juga.